Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Okey, Mak Bos sudah berada di negeri Melaka, Bandaraya bersejarah eh. So sekarang Mak Bos berada di depan ni kedai ni. Salah satu kedai yang popular di Limbungan eh, kedai Mahmud Roti Canai. So hari ni Mak Bos nak share dengan kawan-kawan. Mak Bos akan datang makan kat sini. Tapi sayang capati dia dah habis eh. Anak Mak Bos kata capati dah habis. So hari ni Mak Bos nak kenalkan dengan kawan-kawan menu special di Melaka. So kalau kawan-kawan datang ke Melaka boleh berkunjung ke sini. Okey, kalau kawan-kawan ingat kepada ni adik ni nama dia Wan. Okey, kalau ikut pada channel video Mak Bos yang terdahulu eh, video yang mula-mula ada gambar adik ni dia berjoget ke sana ke sini. Hai Wan. Ke sana ke sini ya Wan. Melaka. Yeah. Anak Melaka jati, ori-ori anak jati Melaka. Okey, so kita berada di kedai Mahmud. Mahmud capati eh. Popular di Limbungan. So kalau korang datang boleh singgah sini guys. Okey. Capati habis. Habis. Nanti ajak kawan-kawan subscribe. Bosku. Mak Bos. Apa malu bosku. Jaga bosku. Kawan gamai tak kawan? Kawan bosku gamai. Nanti ajak kawan-kawan subscribe channel Mak Bos. Melaka sejarah. Sayang anak Melaka. Sayang anak Melaka eh. Cakap Melaka sikit bosku. Bosku, malu bosku. Alamak tuan. Ini kena glamour tansi Mr. Wan Pende. Wan Pende. Okey, janji glamour betul tak? Janji glamour. Nanti jangan lupa subscribe channel Mak Bos eh. Yes. Ajak geng-geng semua. Okey, kat kedai roti canai Mahmud ni eh, Mahmud Capati ni, dia ada menyediakan roti canai, capati, ada sup, Mak Bos ada order sup dia, tapi capati dah habis eh. Yang special kat kedai Mahmud Roti Canai ni iaitu capati dia. Memang best. Lokasi di kawasan Limbungan eh, Medan Selera Limbungan. So kalau kawan-kawan datang korang boleh singgah sini guys. Ni roti canai dia eh. Memang nampak simple. Tapi kalau korang try, kawan-kawan try, insyaAllah memang sedap. Telur tebal. Telur dia pun tebal eh. Komen sikit eh. Dia tak boleh nak komen. Sedap. Sedap eh. Sedap. Memang Mahmud Roti Canai memang popular kat Melaka eh. Depan-depan eh. Depan-depan lah. Mak nak tanya yang betul. Pasal Mahmud Roti Canai ni sebab dengar cerita viral eh kedai Mahmud Roti Canai ni. Apa yang special dekat Mahmud Roti Canai ni? Semua yang sini, roti canai, capati. So, apa yang sedap dia capati. Tapi ni datang capati habis. Capati dia kalau makan sekeping tak kenyang. Tak puas. Sedap eh? Serius sedap eh? Customer memang nampak dah susut sikit sebab Mak Bos datang dah lewat. Capati pun dah habis. Customer pun dah nak habis, dah nak tutup kedai. Tapi okeylah lagi boleh dapat sup kambing dengan canai je. Sekejap lagi Mak Bos nak tunjuk kawan-kawan. Sup kambing Mak Bos capati. Okey, ni dia sup kambing Mahmud Capati. Sup kambing Melaka eh. Melaka di daerah Limbungan. Serius sedap kawan-kawan. Tu dia. Pakistan eh. Sedap. Eh, jangan tengok pada rupa. Nampak kedai dia simple, makanan dia simple, tapi kalau kawan-kawan cuba eh, insya-Allah sedap. Mak Bos pun ada order roti juga. Mak Bos pun ada order roti juga buat cecah dengan sup. Style masing-masing. Angkat. Ni memang sedap. Sedap ah? Sedap. Boleh rekomen dengan kawan-kawan tak? Sedap. Boleh. Datanglah. Datanglah. Mahmud Capati eh. Mahmud Capati. Mahmud Capati Limbungan. Buka je West tu Limbungan, cari kedai Mahmud Capati dekat Medan Selera Limbungan. InsyaAllah pasti jumpa punya. Tu dia Wan. Wan ke sana ke sini tu dia. Okey, Mak Bos pun nak makan sup sekejap. Kita sambung sekejap lagi. Sahabat eh, jangan lupa kalau singgah ke Melaka eh, ni dia kedai Mahmud Roti Canai. Mak Bos zoom sikit eh.
Mahmud Roti Canai. Mahmud Chapati eh. Dia popular chapati dia eh. Ah, kalau nak berkenalan dengan Wan. Wan Tengkera pun ada sini. Wan Tengkera. Ah. Okay, Mak Bos dah selesai makan sup. Mak Bos tak tunjuk semua sebab sup semangkuk je. Share 3 orang. Jadi ramailah makan seorang seketul doktor dengan Mak Bos 3 orang. Jadi sekejap lagi Mak Bos akan buat rating eh. 1 sampai 10 berapa markah Mak Bos nak bagi dekat owner kedai ni. Bagaimana rasa sup dia, harga dia. So Mak Bos akan share dengan kawan-kawan. So kalau korang datang Melaka, jangan lupa singgah kedai sup Mahmud Chapati. Ajak kawan-kawan semua. Di Melaka ni banyak makanan-makanan viral eh. Okay Wan, kita orang nak balik dah. Saya ketemu benda terkira bagian balas-balas lah. Orang terkira lagi lah. Hey, pemuda UMNO dah tak ada lah. Mana ada lagi. Okay Wan, nanti tengok dalam YouTube. Mak Bos nak masuk video. Tengok channel Mak Bos, jangan skip, jangan lajukan video, jangan stop. Jangan stop. Tengok sampai habis eh. Minimum 3 minit atas. Jangan malu bosku. Apa yang kita teriak kat sini? Okay Wan, bye. Buka video lagi dah je. Dah subscribe belum channel? Dah. Ya belum. Pertama ada lah aku video Najib. Aku cuma tengok video. Ke sini. Belum balas agak. Kampung orang. Aku dah lama tak. Kesana, kesini, kesana. Kau sayang tak Datuk Muhyiddin Yassin? Sayang PM tak? Sayang PM. Sayang PM eh? Najib PM. PM lah. Najib mana ada? Najib tak ada PM. Ketua Menteri Makan, Datuk Sulaiman. Datuk Sulaiman. Baik tak? Baik. Baik eh? Speaker Nuan Negeri Melaka. Datuk Pira Raouf. Oh, hafal eh? Kau Menteri Pertahanan lah kau. Kau Menteri? Ahli Majlis Dato' Abidullah binti Umar Saleh. Oh, Ahli Majlis Dato' Abidullah Haji Saleh. Haa, Ahli Majlis Dato' Abidullah binti Umar Saleh. Saya anak Melaka. Anak? Saya sayang Melaka. Sayang Melaka. Saya sayang Melaka. Hidup Melaka. Hidup Melaka. Ulau Melengkau atas Pagau. Hidup Sulaiman. Ulau Melengkau atas Pagau. Hidup Sulaiman. Sulaiman siapa? Dato' Sri Muhammad. Dato' Menteri Melaka. Dato' Sulaiman. Tok Sulaiman Akhlaken. Tok Sulaiman eh. Majulah. Okey, Mak Bos dah selesai makan dekat Mahmud Roti Canai. So sekarang Mak Bos nak balik KL. Settle tugas Mak Bos hari ni, hantar anak, lepas tu pergi makan sekejap. 8 lah. Mak Bos bagi 8. Jadi kalau korang datang Melaka, jangan lupa singgah dekat Mahmud Chapati eh, Limbungan. Akhir kata daripada Mak Bos, jangan lupa like, komen, subscribe and share channel Mak Bos. Salam sayang, salam satu Malaysia daripada Mak Bos Cuti Kurang. Sehingga kita jumpa lagi next video. Bye-bye. Assalamualaikum.